Pasukan Keselamatan Malaysia telah mula melancarkan satu operasi besar-besaran untuk menumpas kumpulan penceroboh di Lahad Raja. Mac 2023, genap sedekat terjadi berdarah serangan pengganas di bumi berdaulat Sabah, negeri di bawah bayu. Pencerobohan dilakukan oleh kumpulan yang menggelarkan diri mereka sebagai pewaris berketurunan Raja Sulu, bukan hanya menjadi igawan ngeri penduduk di perkampungan terlibat, malah memalit nostalgia hitam kepada negara. Kumpulan ini yang menyelinap masuk menggunakan bot pancung dan berkumpul secara berperingkat di Feda Sahabat 17, Kampung Tanduo, Lahad Datu, mula dikesan nelayan tempatan sebelum laporan polis mengenainya dibuat. Pergerakan masuk kumpulan militan dari Filipina ini adalah pada awal Februari 2013. Misi lebih 100 pengikut Angkatan Raja Muda Akbimuddin Kiram yang merupakan saudara lelaki kepada Sultan Sulu Jamaluddin Kiram III adalah untuk menuntut Sabah kembali menjadi wilayah Kesultanan Sulu. Kumpulan ini yang turut menuntut mereka dikenali sebagai Askar Diraja Kesultanan Sulu dan Borneo Utara, berpakaian ala tentera, bahkan lengkap bersenjata api. Usaha mengadakan rundingan di antara kerajaan Malaysia dan kumpulan penceroboh sejak Februari tidak membuahkan sebarang hasil. Bahkan toleransi kerajaan terhadap kumpulan ini dipalas dengan pertumpahan darah di antara pasukan keselamatan dan buat militan. Dua anggota VET 69 Komando, Inspektor Zulkifli Mamat dan Kopra Sabarudin Daud menjadi korban awal dalam kejadian pagi 1 Mac 2013 sewaktu bertempur dengan pengganas Sulu yang cuba melarikan diri daripada kepungan pasukan polis di Kampung Tanduo. Kerajaan mengambil pendirian bahawa masa untuk mempertimbangkan apa jua permintaan kumpulan tersebut sudah berakhir. Hari berikutnya, kira-kira 200 km dari lokasi pertempuran di Lahad Datu, sebuah perkampungan air di sempurna Sabah bermandi darah. Selepas digemparkan berita pencerobohan kumpulan bersenjata Sulu, serangan bertali arus ketika azan maghrib sedang berkumandang menjadi insiden yang tidak mungkin padam daripada ingatan penduduk perkampungan Serijaya Simunul, malah jutaan rakyat Malaysia. Serangan hendap puak militan ini berlaku selepas gerakan mereka untuk menawan ibu pejabat polis daerah sempurna Sabah dapat dihidu pasukan keselamatan. Kumpulan pengganas ini bukan hanya melepaskan tembakan, malah bertindak zalim dengan memenggal, menetak dan mencacatkan tubuh 6 anggota polis yang terbunuh dalam tragedi Senja 2 Mac 2013 itu. Di sinilah salah seorang anggota pasukan keselamatan kita tewas, di mana anggota tubuh badannya diperlakukan dengan begitu kejam oleh penceroboh dan organ dalamannya dipercayai dikeluarkan oleh penceroboh dengan begitu kejam sekali. Malaysia, bumi berdaulat, menjarah bumi bertuah ini dan memperlakukan kezaliman kepada isi buminya bermakna tiada lagi kemaafan kepada si pengganas berhati iblis.
Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak pada 5 Mac 2013 mengumumkan Pasukan Keselamatan Malaysia telah melancarkan serangan ke Kampung Tanduoh, Lahad Datu. Serangan seawal jam 7 pagi bagi menjaga maruah dan kedaulatan negara dinamakan Op Daulat. Ruang angkasa Lahad Datu digegarkan dengan kehadiran jet pejuang F-18 dan Hawk milik Tentera Udara Diraja Malaysia. Menurut laporan, dua butir bom PV-2 seberat 454 kg sejenis bom pandu laser digugurkan di lokasi musuh. Adalah yang pertama kali seumpamanya digunakan mana-mana tentera udara di Asia Tenggara dalam operasi ketenteraan pada waktu itu. Tidak cukup dengan itu, di daratan, bedilan mortar pelbagai kaliber dan meriam bersilih ganti memburu musuh di bumi Tanduoh. Pada jam 11 pagi, Ketua Polis Negara Tan Sri Ismail Omar pada sidang media bersama Panglima Angkatan Tentera Jeneral Tan Sri Zulkifli Mohd Zin menyifatkan Op Daulat mencapai objektif ditetapkan. Operasi itu turut disusuli dengan penggeledahan dan pembersihan kawasan musuh selain kawalan ketat di darat dan laut. Pada 7 Mac 2013, waris Kesultanan Sulu mengumumkan genjatan senjata dan meminta Malaysia melakukan hal sama. Genjatan senjata itu diisytiharkan oleh jurucakapnya, Ibrahim Ijrani, dalam satu sidang media di Filipina. Dalam kenyataan itu, alasan diberikan adalah bagi mengelakkan lebih banyak pertumpahan darah berlaku dan mendakwa operasi keselamatan dilakukan telah mengorbankan nyawa orang awam. Malaysia bagaimanapun bertegas supaya pengganas Sulu segera meletakkan senjata tanpa syarat dan menyerah diri. Konflik di Lahad Datu Sabah diisytiharkan tamat pada 10 April 2013. Seramai 10 wira negara gugur di medan bakti dalam mempertahankan kedaulatan bumi Malaysia. Selama 57 hari Sabah berdarah, 68 pengganas Sulu berjaya ditumpaskan, termasuk ketua mereka yang berpangkat jeneral turut terbunuh. Sementara 416 individu pula ditahan, termasuk 110 disiasat di bawah Akta Keselamatan Langkah-Langkah Khas SOSMA 2012. Pada 29 Jun 2013, Op Daulat diserahkan secara rasmi kepada Kawasan Keselamatan Khas Pantai Timur Sabah, ESKOM. Menurut Ketua Menteri Sabah, Datuk Musa Aman, ESKOM bertanggungjawab memastikan keselamatan kawasan dan menjalankan operasi di bawah kawasan Op Daulat. Kod nama operasi baharu di bawah ESKOM dikenali sebagai Op Sanggah. Operasi ini tetap sama, cuma namanya yang ditukar. Dan pengoperasian dan pengawalan dan pemerintahan operasi ini dilaksanakan oleh ESKOM. Berada di barisan hadapan mengepalai ESKOM, Datuk Abdul Rashid Harun yang dilantik sebagai komander. Abdul Rashid sebelum itu merupakan timbalan pengarah keselamatan dalam negeri dan ketenteraman awam Pasukan Gerakan Khas Bukit Aman menggalas amanah berat memastikan kedaulatan Sabah terus terpelihara bermula 12 April 2013. Kiraan daripada Tawau ke, daripada Kudat ke Tawau tu secara terus ada 1400 kilometer lebih. Okey. Jadi memang ini adalah satu tugas yang amat berat yang diamanahkan kepada saya. Sehubungan itu, saya hendaklah membuat pilihan ataupun membuat perancangan yang tepat yang tidak boleh tersilap dalam mengatur gerak semua elemen-elemen yang duduknya di bawah ESKOM, dan saya juga kena mengaturkan atau memberi membuat keputusan apakah prioriti yang saya perlu buat. Sudah pasti, laluan ditempuh pasca tragedi berdarah bukan hanya menguji kepewiraan Abdul Rashid dan pasukannya, malah segala ilmu di dada digunakan bagi memastikan pertumpahan darah tidak berulang di bumi Sabah. Selama lebih 16 bulan mengemudi ESKOM, bekas Pesuruhjaya Polis Sabah ini mendedahkan hasil kerjasama menyeluruh agensi di bawah ESKOM. Pihaknya berjaya mengekang cubaan individu dan kumpulan menyusup masuk ke kawasan Pantai Timur Sabah. Kita telah berjaya menumpaskan beberapa kumpulan, mengekang kumpulan-kumpulan dan individu daripada menceroboh ke Timur Sabah serta melakukan perkara-perkara yang tidak diingini ke atas ESKOM.
Memang banyak kita dapat maklumat-maklumat yang yang diklasifikasikan sebagai maklumat-maklumat penting ya oleh pihak cawangan khas yang perlu ditangani, sama ada kita menerima maklumat itu sama ataupun sama ada kita nak deny maklumat tersebut. Mengenang tragedi hitam Lahad Datu, meski hati umpama disiat belati tajam, tak kala gugurnya bunga bangsa di medan bakti. Namun sebagai individu bertanggungjawab di dalam pasukan gerakan khas Pred 69 Komando, setitis air mata gugur ke bumi bererti lemahnya diri sang perwira. Jadi sebagai ketua, saya hati siapa yang tak sedih. Tapi saya telan segala kesedihan itu sebab saya tak boleh menunjukkan kesedihan saya depan anak buah saya. Setitik pun air mata saya tak mengalir sebab segalanya saya telan. Kita tak boleh, ketua tak boleh tunjukkan kesedihan, tunjukkan mudi, tunjukkan apa. Operasi sedang berjalan. Jadi kalau kita dah tunjukkan segala kelemahan-kelemahan yang tak sepatutnya ditunjukkan, apa yang akan jadi dengan semangat anak buah? Sedekat berlalu, ada luka yang masih bernanah, cerita sedih yang tidak mampu diubati, dan kisah keperitan yang akan terus kekal terpahat di dalam lipatan sejarah negara. Semoga Allah Subhanahu Wataala terus memelihara bumi Malaysia. Al-Fatihah kepada wira negara yang terkorban di medan juang.